Pak, sekejap. Saya nak pergi laut ni. Ah, kat bawah. Ah, okey. Cinta dengan segala sesuatu. Eh. Awak nak masak belum? Mesti belum kan? Saya tunggu ikan patin saya kan? So, ni kan favourite awak. Yang satu yang special hari ni ada stok bau. Ikan bau. Ya. Yeah. Ni awak boleh masak asam pedas. Nah. Okey, cukup pak. Kalau tak, saya ada lagi. Awak okey tak? Awak tak sihat ke? Ambillah, boleh masak boyak yang awak suka. Ish, dah lah. Saya penatlah dengan awak macam ni. Tak, awak okey tak ni? Kenapa? Sampai bila nak jual ikan macam ni? Awak kenal saya sampai kita bertunang. Kan awak memang tahu saya jual ikan kat pasar. Yelah, tapi cubalah awak cari kerja lain. Kerja tetap yang memang setiap bulan tu gajinya tetap. Boleh tak? Ini setakat jual ikan. Ikan ni bila-bila boleh rosak tak? Boleh hancur. Awak pun dah tahu. Ini pun kira pendapatan tetap lah. Hari-hari saya ada customer. Ya awak, hari ni mungkin saya jual satu hari 5 ekor, 10 ekor. Nanti rezeki saya naik, saya boleh sewa kedai. Saya okeylah. Tetaplah pendapatan saya. Awak sabar sikit eh. Itu awak cakap. Habis nanti kalau kita kahwin macam mana? Awak nak sara saya, nak bagi saya makan dengan hasil jual ikan macam ni? Awak ingat cukup ke? Orang ini boleh makan ikan. Takkanlah nak makan ikan sampai ketua. Ikan yang sama je. Orang lain pun fikir jugalah jemu ke apa ke. Ya, awak. Setakat ni memang kebolehan saya. Jual ikan kat pasar. Boleh ronda-ronda COD. Awak nak makan mana ni? Makan dekat restoran yang hari tu kita pergi lah. Jomlah. Jom. Alamak. Assalamualaikum, bos. Saya dekat rumah lagi ni. Office. Boleh juga, bos. Ni alang-alang saya memang nak pergi ke Pahang ni. Boleh. Okey, bos. Siapa kau ni? Bos. Bos? Bos awak nak apa? Alah, biasa tu dia nak bagi kertas kerja sikit. Habis, kita kan nak pergi tu? Jadi nanti kita singgah. Tapi jumpa bos saya dululah. Boleh. Jom.
Bos. Tu bukan Ichan ke? Dah celang aku. Okey, pasal dokumen tu, kalau Alang nak ke Pahang, tolong pergi dekat kedai patung tempoyak Pahang tu. Supply sekali barangan dia lah. Eh, okey, dokumen tu. Ijan kan? Maya. Kenapa dia ada? Mana bos awak? Awak ni saya nak perkenalkan. Ni bos saya. Oh, ni isteri awak Maya. Bos, ni isteri saya. Alhamdulillah. Lama tak jumpa. Awak kenal lagi bos saya? Mek, saya lebih dari kenal isteri awak ni. Dialah perempuan yang saya ceritakan dengan awak tu. Yang tinggalkan saya masa saya mulakan perniagaan dulu. Yalah. Okey, tapi tak apalah. Dah jadi isteri awak kan. Cuma saya nak cakap sikit ni, Maya. Dulu awak pelekehkan pekerjaan saya sebagai peniaga ikan, betul? Sekarang suami awak pun mendapat rezeki dan menafkahi awak melalui perniagaan ikan juga. Takkan suami awak tak pernah cerita kita orang ni supplier besar ikan air tawar. Tak apa, jangan kat sini. Lain kali Maya just support jelah apa yang bakal imam awak buat. Kalau vintage, vintage pula ke, Mek? Saya minta dia dulu. Nanti dokumen tu saya send email jelah. Okey, bos. Hati-hati, bos. Okey. Baik, terima kasih. Assalamualaikum. Jap. Saya tanya. Itu betul ke bos awak? Betul lah tu bos saya tadi tu. Tak tipu ke? Tak. Macam mustahil je. Betul lah bos saya cakap sebelum ni. Rupanya awaklah yang buat membuatkan bos saya serik. Tak sangka isteri saya rupanya suka menghina. Awak kena ingat tau, daripada bisnes kecil-kecilan boleh jadi besar macam ni. Okeylah awak, saya tunggu kereta dululah. Misalnya aku kalau tak bukan dah jadi isteri usahawan. Yalah, aku yang tak percaya dia. Memang salah. Benda dah jadi awak macam mana? Melepaslah. Okay guys, welcome back to our channel, Adija Channel. Guys, so pengajaran kita dapatkan sini, dari sekecil-kecil perniagaan boleh jadi sebesar-besar perniagaan guys. So jangan pandang orang sebelah mata. Lagi-lagi yang bekerja di tepi jalan, berniaga di pasar atau tepi jalan. Okay guys, so kalau korang nak ikan patin yang fresh, kita akan bagi nombor telefon supplier Sungai Patin, apa, Patin Sungai Pahang. Okay guys, jangan lupa follow semua akaun kita di Facebook, IG, TikTok dan juga YouTube Adija Channel dan page Perabot Baru dan Tempat Kain Murah di Facebook. Jika video ini bermanfaat, boleh like, komen, share dan jangan lupa kalian lepas subscribe. What's up? Bye-bye.